6. 1. 66. 2. 66. 3. Wrong. 42. Okay. 7 times 9. 63. 1. Ah! 8 times 9. 1. 6. Wrong. 8 times 9 is 72. Yeah. Ako rin eh. Ay, to do ha? 7 times 6. 1, 2, 3, 42. Wait, wait, wait. No. Sige. Ano na? Ano na? 8 times 8. 2, 3, 4, 5. Salamat ako. Okay. 9 times 7. 1, 2, 3, 4, 63. Correct. 8 times 9. Correct. Come here. Come here. 7 times 9. 63. Correct. 8 times 6. 1, 2, 3. Okay, next. 7 times 9. 1, 2, 3. Faster. 9 times 6. 1, 2, 3. Wait. Okay, next. 8 times 9. 1, 2, 3. 7 times 6. 1, 2, 3. Wrong. 42. Okay. 8 times 5. 1, 2, 3. Ubos ra ko ah. 3 times 5. 1. 21. May kini si Kim oh. Wala pa na isa na sayok ba? 9 times 7. 1, 2, 3. Okay. 63. 6. Wait. 6 times 7. 1, 2, 3. 42. And then. 9 times 7. 1, 2. Yay.